3, 2, 1, go. Five. 19. 80.
11-6. Make this strong, Dave. Count. 81. Watch your fixation. 87. 22. 21. 22. 82. 88. 3. 24. No count. Count. 83. 25. 89. Prep. Six. No count. 15 seconds. No count. 94. 10 seconds. 91. No count. 5, 4, 3, 2, 92. 1. Down. Next strike in 5 minutes. Seven. 64. 1 minute remaining. Press, no count. 65. 58. 66. 59. Watch your shoulders. 67. 60. 68. 69. 70. 62. 71. Press. 72. 45 seconds remaining. Press. 73. 10 seconds remaining. 74. 63. Press. 75. Time. Time. One. Watch your stand. 4. 5. 6. 5. 7. 7. 8. 6. 8. 9. 9. 7. 10. 10. 11. 8. 11. 12. 9. 12. 13. 13. 14. 22. 7. 8. 23. 7 9. Minutes. 24. 10. 25. 26. 13. 27. 14. 28. 15. 29. No counts. Lockout. 30. 16. 31. 17. Watch your lockout. 32. Warning 2. 3. Stop. 33. Good job, sir. 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 5. 7, 6, 6, 8, 7, 9, 7, 8, 9, 12, 10, 9, 13, 11, 13, 12, 15, 11, 13, 14. 18. 117. 38.
39. 118. 40. Go girls, go guys. 41. 119, watch your lockout. Your lockout, come on. 42. Push. Yeah. You can do it. Yeah. Press, no count. 43. Got it. 44. 45. Yes. Nice. 8 seconds. 46. 10 seconds. 47. Five, four, three, two, one. Time.